Okay guys, jadi kali ni aku akan ajar cara untuk menggoogle. Okay guys, jadi kali ni video untuk kali ni cara untuk main Red Alert tu dalam browser je. Red Alert tu Chrono Divide. Korang search saja Red Alert tu Chrono Divide dekat Google, lepas tu dia akan keluar macam ni. Korang klik link yang pertama ni, chronodivide.com. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Lepas tu korang tekan sahaja play beta. Dia akan keluar macam ni lah. Korang tekan download. Tunggu dia download sekejap. Okay, jadi kita tunggu je lah yang ni. Untuk yang ni kejap je. Kalau internet laju, lajulah. Kalau internet slow, lambatlah sikit. Jadi yang ni lepas tu dia akan extract apa semua. Nanti terus boleh main dekat browser lah kiranya. Yang ni dah boleh masuk importing language.mix apa semua ni. Okay, jadi kita tunggu sekejap. Belum ada lagi. Jadi yang ni kita nak main full screen secara browser lah. Yang ni kalau tengok dia ruang dia agak terhad kat sini. Okay, jadi untuk kali ni aku akan tunjukkan juga cara dia untuk jadi full screen. Kalau browser korang, kalau screen korang besarlah dapat dia punya apa ni, game ni. Jadi yang ni dia slow sikit lah, bergantung kepada internet korang dan bergantung kepada komputer korang. Okay, aku dah berjaya masuk. Jadi dekat sini akan cara dia, korang tengok dekat option ni. Okay, kalau korang tengok dekat sekeliling ni dia ada warna hitam ni, maknanya belum full screen. Okay, jadi yang korang tulis saja switch window. Lepas tu kalau model ni buat low ke tak apa, yang ni off untuk bagi lagi lah. Okay, kalau macam music aku akan perlahankan lah supaya tak ada music. Okay, itu sahaja untuk cara dia. Lepas tu korang tekan je lah quick mesh. Lepas tu korang boleh sahaja login. Okay, macam ni aku dah ada account. Lepas tu aku boleh login sajalah. Okay, macam ni aku akan tunjuk cara contohnya aku main. Okay, lepas tu kita pilih saja. Yang sekarang ni aku lieutenant rank 2. Okay, jadi jom kita tengok cara main dia lah. Okay, kalau korang tengok dekat sini nampak macam skrin kecil kan, padahal dia sebenarnya besar lah. Dia tunggu kejap tunggu dulu habis loading dulu. Okay. Ready, comrade. New construction options. Okay, kalau tengok dekat sini cara dia sama macam main game dulu. Construction complete. New construction options. Aku kalau korang tengok ni dah Construction complete. New construction options. okay. Jadi, Unit ready. ini aku akan tunjuk cara dia. Okay. Ini aku tunjuk cara ringkasnya lah semuanya. Okay. Ini korang boleh search je cara nak main macam mana. Construction complete. Cannot deploy here. New construction options. Unit lost. Okay. Unit lost aku dekat situ. Unit lost. Building. Unit lost. Construction complete. New construction options. Okay, kalau kita tengok musuh kita ada dekat sini. Nampak musuh kita dah meriah sikit lah. Okay. Unit ready. Waiting order. Moving. Aku tak nak ke sini. Changing position. Location Unit ready. confirmed. Moving. Waiting reporting. Changing position. Moving. Unit ready. Moving. Vehicle reporting. Changing position. Location confirmed. Moving. Unit ready. Location confirmed. Waiting orders. Position. Moving. Changing position. Unit ready. Vehicle reporting.
Location confirmed. Changing position. Moving. Changing position. Moving. Moving. Changing Unit position. ready. Moving. Moving. Location confirmed. Encountering enemy. Target sighted. Unit ready. We will bury them. Attacking! Insufficient funds. Unit promoted. Unit lost. Player is on. You are victorious. Itu sajalah cara dia. Itu saja cara nak main. Dia akan kelar jadi macam kecil macam ni balik. Itu saja. Okay. Jumpa lagi di next video. Bye.